Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amin amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh wa maghfiratuhu wa ridwanuh, dan salam sejahtera para pelajar yang dikasihi sekalian. Alhamdulillah, sampailah kita kepada topik yang terakhir di dalam kursus asas pendidikan Islam ini, iaitulah topik adab dalam pendidikan Islam. Sebagaimana kebiasaannya, sebelum kita membincangkan panjang lebar berkenaan dengan adab yang wujud di dalam pendidikan Islam ini, maka kita akan melihat terlebih dahulu isi kandungan perbincangan topik 8. Kita akan bermula dengan pengenalan, kemudian kita akan bercakap berkenaan dengan tujuan pengenalan adab, adab-adab pelajar, adab-adab pendidik, implikasi adab dalam pendidikan, dan akhir sekali kita akan sampai kepada ibrah dan kesimpulan. Para pelajar yang dikasihi sekalian, setelah kita bersama-sama membincangkan dan berdiskusi berkenaan dengan peri pentingnya pendidikan daripada perspektif Islam, maka kita akhirnya memahami bahawa pendidikan daripada perspektif Islam ini tidak lain tidak bukan merupakan suatu proses, bukan hanya untuk kita membina keintelektualan dan juga keilmuan, bahkan dengan ilmu dan keintelektualan itulah bakal meningkatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan juga ad-din, pegangan yang sedang kita anuti pada saat ini. Jadi pendidikan yang sebenarnya memungkinkan seseorang itu dapat mengarahkan kehidupannya sesuai dengan kehendak dan keperluan dirinya, tetapi tidak bercanggah, bahkan selari dengan tuntutan Islam itu sendiri. Jadi dengan mudahnya bila dah ada ilmu, kita akan hidup seiring dengan apa yang telah pun ditunjukkan di dalam ad-din, seiring dengan apa yang telah pun ada di dalam syariat. Jadi untuk itu proses pendidikan ini perlulah dilakukan dengan penuh adab dan juga ketertiban bagi menjamin keberkatan ilmu dan juga keintelektualan yang telah pun kita dapat di sepanjang proses ini. Jadi sebelum kita membincangkan tentang adab-adab yang perlu ada pada diri seorang pelajar mahupun seorang pendidik, maka terlebih dahulu mari kita melihat mengapa, apa tujuannya kita mengamalkan adab di dalam kehidupan kita seharian. Baik, yang pertamanya, dengan adanya adab dapat mengangkat kejahilan diri dan juga orang lain. Mengapa tidak? Sebab kita telah pun melalui proses menuntut ilmu, kita telah pun melalui proses mendapatkan ilmu. Jadi dengan ilmu tu anak-anak, kita boleh membezakan mana akhlak yang baik, mana akhlak yang mahmudah dan juga akhlak yang mazmumah. Jadi untuk itu kita ada pilihan. Bagaimana untuk kita kontrol ataupun menguasai diri kita pada saat-saat yang tertentu, di mana bila kita sentiasa berada di dalam landasan yang betul, maka ianya bukan hanya menunjukkan yang kita ini seorang yang mempunyai pemikiran yang rasional dan matang, bahkan kita juga boleh menjadi role model kepada orang lain. Itu yang pertamanya. Jadi kita dapat mengangkat kejahilan diri. Jadi bila orang tengok pada kita tu, orang rasa hormat, orang rasa respect, because we walk the talk. Kita bukan hanya mempelajari ilmu, tetapi kita mengamalkan apa ilmu yang telah pun kita pelajari. Kemudiannya yang keduanya, kita dapat membela syariat. Jadi bila kita ada credibility, bila kita ada akhlak yang baik, maka kadang-kadang tak perlu berkata-kata pun, tapi orang dah mula mengikuti jejak langkah kita. Jadi dengan sendirinya anak-anak yang dikasihi sekalian, bila kita ada ilmu, maka kita akan dengan sendirinya mampu membela syariat. Sebab apa? Sebab selain daripada tercerna dengan perilaku kita, ataupun senang kata kita kata, selain daripada kita boleh melakukan secara dakwah bil hal, maka kita juga boleh melakukan dakwah secara bil qaul. Bil qaul tu maksud dia kita sudah boleh melontarkan kata-kata, idea, suggestion dan juga solusi di dalam kehidupan kita ini, yang mana solusi yang terbaik iaitulah datang daripada syariat Islam itu sendiri. Maka dengan hidup bersyariat itu, para pelajar yang dikasihi sekalian, kita akan dapat
mengawal adab dan juga perilaku kita apabila berhadapan dengan masyarakat, yang mana maklumlah dalam masyarakat ni kita akan ada perbezaan pandangan, kita akan ada perbezaan politik, ekonomi, sosial, dan kita dapat mengelakkan daripada berlaku persengketaan. Kenapa? Sebab orang yang mempunyai ilmu dan kemudian memiliki adab hasil daripada ilmu tersebut, maka insan orang yang macam ini akan sentiasa berlapang dada dalam apa-apa situasi sekalipun. Makna kata memang kita akan ada perbezaan sebab Allah SWT pun dah sebutkan dalam Al-Quran, Allah SWT sengaja menjadikan kita ini bersuku-suku, berbangsa-bangsa, tapi tujuan dia apa tadi? Tujuan dia adalah untuk kita saling kenal mengenali di antara satu sama lain. Jadi seandainya ada apa-apa permusuhan, maka kita akan mengutamakan persaudaraan. Itulah orang kata apa, nilai ataupun value yang kita dapat daripada ilmu dan amal. Jadi dengan sendirinya tadi, bila kita dah berilmu, maka hasil daripada ilmu itu adalah amal, yang mana amal itu tercerna dapat dilihat daripada adab yang kita tunjukkan di hadapan orang ramai. And the best part bila kita menjadi seseorang yang mempunyai ilmu, kita beramal dengan ilmu yang kita ada, dan kemudian macam saya kata tadi, dia akan tercerna pada lahiriah kita, maka akan lahirlah satu sifat ataupun suatu attitude yang kita namakan sebagai bijaksana ataupun hikmah. Jadi bila kita bercakap, orang akan menghormati kata-kata kita. Bila perilaku kita tu sendiri menyebabkan orang ada respect dengan kita. Makna kata di mana saja kita berada, disebabkan oleh nilai ilmu itu tadi, dan kemudian diikuti oleh amalan itu tadi, makna dia ianya akan membawa kepada rasa hormat insan di sekeliling kita terhadap diri kita. Adanya izzah daripada ilmu yang kita amalkan itu. Jadi para pelajar yang dikasihi sekalian, apakah dia adab yang patut ada pada diri seorang pelajar? Baiklah, yang pertamanya kalau kita lihat pada slides kita ni, bila kita belajar, betul kan niat? Kita kena belajar ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Bukankah itu saranan daripada konsep Iqra itu sendiri? Iqra, apa syarat dia? Bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan nama Tuhanmu yang menjadikan. Bacalah dengan niat nak mengenali Allah Subhanahu Wa Taala. Bacalah dengan niat untuk mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala, dan bacalah sesuatu yang mendapat keredaan Allah Subhanahu Wa Taala, tidak membawa kepada kemaksiatan. Itu yang kita fahami daripada konsep Iqra. Jadi untuk itu kita betulkan niat. Sebab apa? Sebab innamal a'malu binniyat. Itu yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi niat kita apa? Kita belajar. Memanglah kita nak menjadi orang yang pandai, memanglah kita nak menjadi orang yang berilmu, kita nak menjadi orang yang nampak hebat, tetapi yang paling penting sekali kita belajar sebab kita nak mengenali Allah. Maka dengan itulah sepanjang perjalanan kehidupan kita sebagai seorang pelajar itu dia akan jadi berkat. Itu yang pertama. Kemudian yang keduanya, bersungguh-sungguh semasa belajar. Para pelajar yang dikasihi sekalian, di luar sana ada ramai orang yang mengharapkan mereka berada di tempat kita. Kita bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Sebab kita dipilih untuk masuk ke institusi pengajian tinggi, dan kemudiannya kita mendapat ilmu, kita dapat peluang untuk menambahkan lagi pengalaman kita, menambahkan lagi peluang untuk kita bersosial dengan golongan-golongan yang terpelajar. Jadi untuk itu anak-anak, macam saya kata tadi, value hargailah di mana tempat kamu sedang belajar saat ini, kerana orang di luar sana tu mungkin ada kekangan-kekangan, mungkin kekangan intelektual ataupun kekangan financial yang menyebabkan mereka tak dapat bersama-sama dengan kita untuk menuntut ilmu. Tapi alhamdulillah dengan adanya online class macam ni, ramai yang boleh dapat manfaat daripada perkongsian ilmu yang kita sedang laksanakan ini. Cumanya saya nak beritahu dengan kamu bahawa bila kita belajar tu, kita bersungguh-sungguhlah, because opportunity tu comes only once dalam kehidupan kita. Maknanya dia, if you miss the boat, you will miss the boat. Maknanya kata kalau kita termiss peluang ini, kita tak hargai, maka kemungkinan besar di masa hadapan kita tak dapat lagi peluang ini. Jadi value apa yang kamu ada saat ini. Kemudian hormat dan beradab dengan guru. Itu antara penekanan kita di dalam pendidikan Islam. Makna dia yang mengajar ini, walaupun mungkin kamu tak suka method dia, ataupun mungkin kamu tak suka dengan gaya penyampaian dia, tetapi
yang paling penting sekarang ini, ya, letakkanlah rasa hormat kerana dialah yang bakal orang kata apa, merangka, ya, kehidupan kamu. Sebahagian daripada apa yang disampaikan kepada kamu itu akan menjadi panduan, ya, batu jemala yang kamu akan bawa sampai bila-bila, ya. Jadi hargai dan hormati guru, ya, walaupun mungkin, ya, ada masanya kamu akan tidak bersetuju dengan pandangan guru, ya, ataupun ketika berdebat kamu mungkin akan rasa offended ke, kan. Berdebat di sini maksud dia ketika berdiskusi tu kamu pun akan melontarkan idea kamu, tetapi pastikan, ya, ketika kamu melontarkan idea, kita masuk kepada adab yang keempat, dia melontarkan idea ataupun nak bertanya, bertanyalah dengan rasa yang penuh hormat. Kalaupun mungkin, ya, kamu mungkin mengetahui sesuatu fakta itu dengan lebih baik daripada guru kamu, itu tidak bermaksud kamu boleh merendah-rendahkan martabat seorang guru di hadapan kamu, ya. Jadi sebab itulah, ya, pesanan saya untuk diri saya sendirilah, ya, selalulah menghargai guru, ya, maafkan kelemahan guru, carilah kekuatan daripada guru kita, ya. Semoga perjalanan hidup kita tu akan bukan setakat mendapat hidayah, petunjuk daripada Allah SWT, tetapi mendapat keberkatan dan doa daripada seorang guru, ya. Jadi macam mana pun lah, ya, kita mungkin berselisih faham dengan guru, but sometimes kita kena pegang pandangan agree to disagree. Alright, jadi itu adab, ya, bagi seorang pelajar terhadap gurunya. Dan akhir sekali, mencatat setiap ilmu yang dipelajari ataupun yang diperturunkan ataupun yang diajarkan, ditransmisikan oleh guru kamu, ya, ataupun pendidik kamu, ya. Sebab itulah ada pepatah, ya, dalam bahasa Arab menyebutkan al-ilmu idza laisa fis sudur ma bala fis sutur. Jadi ilmu ni kalau kita mungkinlah, ya, tak dapat immediately, ya, kalau kita rasa macam dalam kelas tu kadang-kadang kita rasa boring sangat dengar, kan, ya, kita rasa mengantuk, ya. Itu adatlah dalam belajar. Sebab apa? Sebab bila kita masuk saja, ya, di dalam dunia akademik, di dalam kelas kita, ya, empat building tu, tiang-tiang yang empat itu, maka dengan sendirilah syaitan dan jin dan iblis juga akan sama-sama masuk untuk mengganggu gugat, ya, kita punya fokus, ya, terhadap pembelajaran. Jadi untuk itu para pelajar yang dikasihi sekalian, kalau kita tak dapat nak, orang kata apa, fokus pada ilmu kita, ataupun kita tak dapat immediately menangkap apa yang disampaikan oleh guru kita, idza laisa fis sudur, tak dapat masuk dalam jiwa, ma bala fis sutur, maka kita kena catat, ya. Maka sekurang-kurangnya kalau kita tak dapat immediately dalam kelas, kita mungkin boleh bawa balik untuk kita mengulang kajian. Jadi ini antara beberapa adab yang kita rasakan sangat penting, sangat signifikan, ya, dalam diri seorang pelajar di sepanjang sesi pembelajarannya. Baik, kesinambungan daripada adab pelajar tadi, ya, tambahan daripada adab pelajar tadi, iaitulah sabar ketika dibimbing oleh guru. Macam saya kata tadilah, ya, kadang-kadang, ya, metod kita dengan metod guru kita, ya, tidak orang kata tidak ada karisma, ya. Jadi tapi kita kena banyak bersabar, ya. Zaman saya belajar dulu, ada guru saya ni buta, ya. Jadi kalau dia mengajar tu memang dia duduk saja dan dia melontarkan, ya, ilmunya kepada kita. Jadi kita value guru kita walaupun, ya, kadang-kadang tu rasa mengantuk, ya, rasa penat mendengar, kan, tetapi sabarlah di dalam menuntut ilmu ini kerana ganjarannya pasti akan terhasil manis, ya. Kemudiannya menguruskan waktu dengan bijak. Jadi tadi kan kita dah kata kalau ilmu tu laisa fis sudur, tak ada dalam jiwa kita, tak dapat immediately, apa kita nak buat? Mabala fis sutur, mesti ada dalam kita punya catatan. Jadi untuk itu bila kita balik, maka kita menguruskan waktu dengan baik, ya. Bila kita berada di kelas, kita fokus, ya. Macam mana pula ada distraction, ya. Jin dan iblis tu memang dia distract lah, tapi kadang-kadang kawan-kawan kita juga sama-sama distract kita, kan. Apatah lagi dalam dunia globalisasi hari ni, macam-macam macam-macam gadget, kan, peranti yang kita ada, ya. Jadi untuk itu kadang-kadang tangan tu rajin sangat nak pegang handphone, ya, nak pegang laptop, nak pegang tablets, ya, yang mana somehow ianya akan melarikan sedikit, ya, fokus kita terhadap pembelajaran. Jadi kena menguruskan waktu. Bila kita nak pegang handphone, ya, bila kita nak menumpukan pada pelajaran, bila kita nak mencatat, dan bila kita dah buat catatan tu semua, maka bila kita balik, bila kita nak mengulang kaji, ya. Sebab bila kita dalam kelas, pelajar-pelajar yang dikasihi sekalian, bila kita tak dapat nak berikan fokus sepenuhnya, bukan bermaksud langsung tak boleh nak belajar, tetapi bila kita balik nanti kita kena ambil masa untuk mengulang kaji balik apa yang telah pun kita belajar. In fact, ya, apa yang telah pun kita pelajari dalam kelas pun kadang-kadang kita boleh terlupa walaupun kita fokus, ya.
Ya, jadi apa dia punya solusinya? Bila kita balik, kita kena ulang kaji. Ada masa untuk sembahyang, ada masa untuk kita bersukan, ada masa untuk kita berkawan, bersosial dengan rakan-rakan, dan ada masanya untuk kita berehat, dan juga ada masa untuk kita mengulang kaji. Ini bergantung kepada sejauh mana kamu mendisiplinkan masa. Itu sebabnya ya Allah Subhanahu Wa Taala ya dengan kasih sayangnya telah pun saya dah sebutkan sebelum ini ya, menyediakan untuk kita cara untuk mendisiplinkan masa dengan kod apa? Dengan kod 24434. Ya, jadi kalau kita ikut betul-betul timing masa 24434 ni tadi, kod ini tadi, maka insya-Allah kehidupan kita tu dia akan jadi begitu berdisiplin dan balance. Kita sentiasa ada masa. Semua orang diberikan masa 24 jam. Jadi jangan kata kamu tak ada masa untuk membuat apa yang terbaik bagi diri kamu. Ya, tak ada sesiapa yang ada masa lebih daripada 24 jam. Even Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga diberikan hanya 24 jam. It's up to you on how you are going to value and use your time. Ya, dan kemudiannya seterusnya kita ada antara adab lagi, mesti bergaul ya, dan berkawan dengan orang-orang yang soleh. Cari kawan-kawan yang baik. Ya, sebab apa? Sebab hadis Rasulullah mengatakan bila kita berkawan ya dengan orang yang membuat minyak wangi, insya-Allah kita akan dapat bau wanginya. Tapi kalau kita rajin berkawan dengan tukang besi, bukan saya menghina tukang besi, jangan salah faham ya, tapi makna dia bila kita berada di tempat membakar besi, kita akan dapat bau besinya ya, ataupun mungkin terpercik besi itu kepada diri kita. Itu hadis ya, itu satu metafor yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun begitu ianya begitu signifikan dalam kehidupan kita bila kita nak memilih kawan. Nah, jadi untuk itu bila kita bergaul dan berkawan, kita cuba cari kawan-kawan yang soleh, yang boleh memperbaiki adab kita dan juga boleh memperbaiki keilmuan kita. Ya, kita cuba elakkan daripada banyak bergaul. Berkawan tu tak salah ya, tapi jangan banyak menghabiskan masa dengan kawan-kawan yang kita nampak sendiri, kita tengok sendiri banyak menghabiskan masa dengan perkara-perkara yang lara. Ya, lara tu apa? Perkara yang tak berfaedah lah. Ya, jadi kita sekadar berkawan, tetapi untuk kita membina diri kita, adab kita ya, syakhsiah diri kita, memang kita memerlukan support ya, peer support ya. Jadi untuk itu pilihlah kawan-kawan yang baik. Seterusnya kita juga digalakkan untuk mengembara mencari ilmu ya. Memang saya suka travel ya, maknanya kata mengembara di sini membawa maksud kalau kita boleh buat school trip ya, ataupun kita boleh buat field trip ya, maka kita pergi mengembara, kita kaji ya apa yang ada di luar kita. Kita jangan macam jadi macam apa, katak bawah tempurung ya. Maknanya kata mungkin kita boleh mengadakan hubungan orang kata apa, collaboration ya, dengan mana-mana pelajar daripada mana-mana institusi yang lain ya. Jadi orang kata itu yang pepatah kata apa, luas berjalan banyak berjalan, luaslah pengalaman ya. Jadi untuk itu mengembara, untuk kita mencari ilmu. Bila betul niat kita, insya-Allah kita akan dapat apa yang kita impikan ya. Sebagaimana saya berpengalaman pergi ke tempat orang untuk mempelajari ilmu ya. Saya pergi ke Mesir ya, saya pergi ke Jordan ya, saya pergi ke Turki ya, saya juga pernah pergi ke Australia. Tujuannya tadi apa? Untuk kita mendapatkan ilmu dan pengalaman ya. Jadi untuk itu dalam adab Islam ini digalakkan untuk kita banyak mengembara. Seterusnya dah disebutkan tadi ya, kita kena belajar menghargai pandangan orang lain ya. Kalau misalnya kita berselisih faham, maka sebagai insan yang berilmu, maka inilah dia tujuan kita berilmu dan beradab ya. Sebab apa? Sebab dalam kehidupan ini ya, memang kita rambut sama hitam tapi hati lain-lain ya. Jadi untuk itu kadang-kadang ya ada sahaja yang menyebabkan titik pemisahan di antara dua orang individu yang boleh membawa kepada persengketaan. Tapi kita sebagai orang yang berjiwa besar ya, sebab kita dah ada ilmu, kita dah ada keintelektualan, maka kita tunjukkanlah yang kita ni manusia yang beradab ya. Jadi kita mengelakkan daripada persengketaan, bahkan kita seboleh-bolehnya nak menjaga silaturahim. Baiklah, kemudian kita beralih kepada adab seorang pendidik. Kamu semua bakal pendidik kan ya, sebab kamu semua adalah pelajar-pelajar teaching English as second language ya, bakal menjadi seorang pendidik ya. Jadi untuk itu apakah di antara adab seorang pendidik? Yang pertamanya kita berusaha untuk menjauhkan diri daripada bercakap yang sia-sia ya. Sebab apa? Sebab kita ni role model ya. Jadi bila kita bercakap sia-sia, maka nanti pelajar-pelajar kita juga akan bercakap perkara yang sia-sia ya. Jadi
Jadi untuk itu seboleh-bolehnya kalau dalam kelas sekalipun kita memberikan contoh-contoh yang baik kepada pelajar-pelajar kita lah. Ya, itu sebabnya saya orang kata benda ni sinonim ya dengan peribahasa ya yang mengatakan bahawa kalau guru menunjukkan benda yang negatif kalau guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Tapi perumpamaan itu walaupun ianya negatif memberi suatu tamparan terhadap guru-guru, sebab bila kita ni tak ada moral, maka bila percakapan kita pun ya banyak orang kata apa, merapulah dalam bahasa yang mudahnya. Bila perkataan kita ni ya tidak mempunyai apa-apa faedah, maka kita akan juga melahirkan pelajar-pelajar yang bercakap benda yang tidak memberikan apa-apa impak di dalam dunia keilmuan. Itu yang pertamanya. Kemudian berusaha untuk meningkatkan amalan ya, sebab guru kita ni ya, kamu ni bakal guru ni termasuk dengan saya ya, kita ni pendidik ni bukanlah kita ni maksum ya. Maka untuk itu kita sentiasa meningkatkan amalan. Kita bercakap ya, tapi lepas tu kita mengamalkan apa yang kita cakap ya. Itu mak kata of course sebagai manusia kita akan melakukan ketirisan ya, sebab kita ni memang orang kata apa, nama pun al-insan kan, kita daripada perkataan nasihat kita ni banyak pelupa, tetapi itu bukan bermaksud ya kita kalau kita dah salah kita cuba menegakkan benang yang basah ya. Kita kena bertaubat dan kemudian kita cuba memperbaiki lagi keadaan ya. Kalau kita tersilap lah, tapi kalau kita berterusan dengan kebaikan maka itu adalah merupakan suatu kelebihan ya. Itulah dia nilai adab terhadap diri seorang guru lah, seorang pendidik. Seterusnya mengambil peluang untuk belajar dan beristiqamah. Ya, makna kata guru juga sepanjang masa dia juga belajar. Ya, sebab dia juga adalah manusia. Jadi kadang-kadang tak semestinya guru tu saja yang menyampaikan apa ni ilmu. Ya, bahkan student juga pelajar-pelajar juga boleh berkongsi ilmu mereka dengan guru Bahkan masa saya mula-mula belajar nak menggunakan YouTube ini, saya belajar daripada seorang daripada pelajar saya. Ya, seorang daripada mahasiswa saya. Ya, jadi saya bersyukur ya kerana Allah Subhanahu Wa Taala menggerakkan dia sebagai mekanisme untuk saya belajar. Ya, jadi ada banyak perkara sebenarnya yang kita boleh kongsi dengan manusia. Jadi jangan rasa bila kita jadi pendidik ni kita dah tamam. Tamam tu apa? Kita dah perfect, kita dah sempurna. Sebab kita memang dijadikan sebagai insan yang berusaha untuk sampai kepada kesempurnaan, tapi kita tidaklah sempurna. Dan kemudian bila kita dah ada ilmu, kita kena istiqamah. Istiqamah tu maksud dia apa? Persistent. Ya, kita kena buat benda tu. Kalau kita rasa kita lemah hari ni, esok kita cuba baiki lagi. Mudah-mudahan hari esok adalah lebih baik daripada hari ini. Jadi kita kena beristiqamah. Seterusnya, berusaha mencari jawapan terhadap soalan pelajar. Baiklah, kadang-kadang ada pelajar ni melontarkan soalan, kadang-kadang kita tak boleh nak jawab. Tapi itu bukan bermakna kita boleh memberikan jawapan immediately. Kalau kita tak tahu, kita cakap elok-elok. Ya, makna kata, oh, ini di luar pengetahuan saya ni. Ya, jadi insya-Allah saya akan cuba carikan jawapan daripada guru-guru yang lebih muktabar. Tak salah pun. Ya, kita langsung tidak merendahkan diri kita. Ya, bahkan kalau kita tengok Rasulullah SAW sendiri pun bila mereka ini dalam ayat-ayat Al-Quran menyebutkan yas'alunaka. Ya, mereka ini bertanyakan kepada Rasulullah SAW, dan pada saat itu secara kerapnya Rasulullah akan mengangkat mendadah tangan dan mengharapkan ya Allah Subhanahu Wa Taala memberikan jawapan yang paling tepat untuk certain isu. Ya, walaupun kadang-kadang wahyu itu dia datang secara santai, maknanya kata ada sebab-sebab tertentu yang nak disampaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi ada masanya ya beberapa soalan itu dilontarkan oleh para mukminin dan juga orang kafir sendiri. Ya, mereka juga kadang-kadang bertanyakan, walaupun pertanyaan mereka itu sebenarnya adalah sesuatu yang sinis. Mereka ini cuba berlagak cynical ataupun cuba merendah-rendahkan Rasulullah, tetapi kemudiannya diberikan jawapan yang begitu tepat kepada mereka sehingga mereka ini terkesima. Ya, sebagai contoh, mereka kan ada ayat yang mengatakan yas'alunaka anil ruh. Mereka bertanya tentang ruh. Ya, maka untuk itu bila diberikan jawapan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya maka mereka ini tersipu-sipu, ya terkedu, terkesima dengan jawapan yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tak salah pun ya kalau kita mengatakan pada student kita, baiklah saya tak arif tentang apa yang kamu tanya ini, saya akan cuba tanyakan, saya cuba cari ya jawapan yang terbaik ya untuk menyelesaikan masalah kamu itu. Ya, jadi itu memang tanggungjawab seorang guru lah. Dan seterusnya para pelajar yang kasih sekalian, kita membincang
membincangkan ilmu yang sesuai dengan tahap pemikiran pelajar. Itu sebabnya kalau kita belajar pada peringkat yang rendah, tengok bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bermula dengan tarbiyah. Sebab apa? Sebab Rasulullah melihat kepada tingkat ilmu itu sendiri. Para mukminin pada saat itu belum lagi sepenuhnya beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Rasulullah menggunakan metod tarbiyah. Sebab apa? Sebab nak melembutkan hati mereka, nak mendapatkan kepercayaan. Kemudian barulah sampai kepada tahap bila dah dapatkan kepercayaan, pergi kepada tahap ta'lim, yang mana mereka ini sudah pun bersedia untuk menerima ilmu. Dan seterusnya, bila Rasulullah sampai kepada peringkat mereka ni bukan setakat berilmu, mereka ni nak mengamalkan apa yang mereka belajar, maka Rasulullah melangkah kepada peringkat metodologi ta'dib, kan? Mana kata adapt dan apply. Jadi itulah yang berlaku di dalam institusi pendidikan. Kita kena melihat tahap pelajar-pelajar kita. Ada yang fast learner, ada yang late bloomer. Fast learner maksudnya kita kena ikut metodologi dia. Mereka ni cerdik, mereka ni cepat dapat. Jadi mungkin kita menggunakan metod yang sesuai untuk mereka. Manakala yang late bloomer ni kita kena banyak bersabar. Ini adab seorang guru lah. Dan kemudiannya memberi perhatian dan motivasi kepada pelajar. Jadi yang cerdik ni kita galakkan lagi. Kita beri lagi task yang sesuai dengan kecerdikan mereka, dengan kemampuan mereka, dengan kemahiran mereka. Tetapi yang lemah ni kita tak tinggalkan. Kita akan tetap meraih dan kita akan mencari cara, jalan yang terbaik untuk kita motivasikan mereka ini agar mereka ini tetap bersemangat untuk belajar. Dan kemudiannya sentiasa mendoakan dan menziarahi para guru mereka sendiri. You see, mana kata anak-anak yang dikasihi sekalian, saya juga sebelum saya menjadi seorang pendidik, saya juga dididik oleh tok-tok guru saya. Jadi untuk itu alangkah baiknya kalau kita dapat ziarah, kemudian kita, sebab bila kita ziarah maka para guru tu dia akan rasa ceria. Saya lah bila pelajar-pelajar saya, mahasiswa-mahasiswa yang telah pun graduate kan, bila mereka ini berjumpa dengan saya di tengah jalan, dapat mengenali saya, maka saya rasa macam ya Allah, seronoknya, bersyukurnya. Apatah lagi kalau melihat pelajar-pelajar itu berjaya dengan profession dan kerjaya masing-masing. Even though kalau mereka tak berjaya pun, tapi kalau mereka masih lagi mengingati saya sangat value pelajar-pelajar yang sedemikian. Jadi untuk itu, sebagai seorang pendidik, kita juga mempunyai tok guru. Jadi kalaulah kita tak dapat nak ziarah, memadailah kalau kita dapat mendoakan guru kita. Jadi itu antara adab-adab guru yang boleh kita bincangkan di dalam topik ini. Baik, di antara contoh implikasi adab di dalam pendidikan dapat kita lihat banyak sebenarnya dalam Al-Quran. Cuma kita pilih beberapa ayat, antaranya daripada surah Al-Kahfi. Di antara seorang guru, seorang rasul yang telah pun Allah Subhanahu Wa Taala anugerahkan ilmu, yang mana dia merasakan apakah ilmu dia ni cukup, maka dia ditegur oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan mengatakan bahawa kalau kamu rasa pandai wahai Nabi Musa, maka di sana ada manusia lain yang lebih pandai daripada kamu, iaitulah Nabi Khidir. Walaupun Nabi Khidir ini kelihatannya sebaya ataupun mungkin muda lagi daripada Nabi Musa, itu bukan bermaksud dia tidak memiliki ilmu. Jadi kita tengok dalam kisah Al-Kahfi ini, bila Nabi Musa memohon izin Allah Subhanahu Wa Taala untuk bertemu dengan Khidir, sebab dia ni teruja nak melihat manusia yang mungkin lebih pandai daripada dia. Sebab apa? Sebab Nabi Musa alaihissalam ni anak-anak antara Nabi Ulul Azmi, yang mempunyai kelebihan di mana dia boleh berbicara dengan Allah Subhanahu Wa Taala secara direct, kan. Dinamakan, digelar sebagai kalimullah. Maka kita tengok Nabi Musa ini, bila dia dimaklumkan bahawa ada orang yang lebih berilmu daripada dia, iaitulah seorang Nabi Khidir ni. Dia bukan rasul tapi dia seorang nabi, yang mana Nabi Khidir ini dia mempunyai kelebihan yang kita namakan sebagai ilmu laduni, ilmu seolah-olah macam vision, dia dah nampak sebelum perkara itu berlaku. Jadi untuk itu bila kita tengok inilah adab di antara seorang pendidik, seorang guru terhadap another master. Jadi bila Nabi Musa ini diizinkan bertemu dengan Nabi Khidir, dia minta izin dengan Nabi Khidir, boleh tak agaknya dia berjalan mengembara dengan Nabi Khidir sebab dia nak berguru dengan Nabi Khidir. Maka apa prasyarat Nabi Khidir? Boleh nak belajar dengan aku. Maknanya kata boleh nak belajar dengan saya, tetapi syarat dia jangan terlalu banyak bertanya sebelum saya explain, sebelum Nabi Khidir tu explain kepada Nabi Musa. Jadi Nabi Musa ditegah supaya jangan cepat
cepat sangat mencepak ataupun cepat sangat bertanya sehingga selesai sesuatu urusan, maka Nabi Khidir akan justify mengapa dia melakukan certain perkara, ya. Namun begitu, ya, kalau kita tengok satu contohlah, ya, daripada perlakuan ataupun tindakan Nabi Khidir ketika mereka berdua ini menaiki perahu dan sampai, ya, ke destinasi, maka Nabi Khidir ini, ya, mereka menaiki perahu lah, ya, menyusur di sungai, dan kemudiannya apabila mereka sampai ke destinasi, apa yang Nabi Khidir buat? Nabi Khidir telah memecahkan ataupun telah menebuk perahu tersebut, ya, menyebabkan perahu tersebut separuh tenggelam. Jadi perkara ini dilihat pelik, ya, oleh Nabi Musa, ya. Maknanya kata dalam fikiran dia tu sedikit sinikal lah, dia kata kalau Nabi Khidir ni seorang yang bijaksana, ya, seorang sifu yang sepatutnya aku berguru dengan dia, maka dia tidak akan melakukan sesuatu yang pelik-pelik, ya. Namun ternyata, ya, bila Nabi Musa bertanya kepada Nabi Khidir, dia telah pun melanggar syarat Nabi Khidir untuk tidak bertanyakan soalan sebelum Nabi Khidir menjustifikasikan tindakan beliau, ya. Jadi untuk itu apa berlaku, anak-anak? Maka beberapa lah, ya, insiden berlaku sehinggalah, ya, Nabi Khidir kata, kan aku dah beritahu, ya, kepadamu wahai Musa, ya, kepada anak muridku ini, ya, kau tidak akan mampu untuk bersabar dengan tindakanku, ya. Jadi untuk itu, ya, apabila Nabi Khidir ini akhirnya memutuskan untuk tidak lagi, ya, setelah soalan demi soalan diutarakan oleh Nabi Musa, barulah Nabi Khidir ini bersedia untuk menjustifikasikan jawapan terhadap segala tindakan baginda, ya, beliau, ya. Jadi untuk itu barulah Nabi Musa menyedari bahawa rupanya Nabi Khidir ni, ya, adalah seorang yang ilmu dia lagi advance daripada Nabi Musa, ya. Jadi apa yang berlaku di sini adalah sebenarnya suatu ibrah, satu contoh yang kita boleh ambil, di mana walaupun kita seorang pendidik yang sudah pun memiliki ilmu, tetapi bila kita nak belajar daripada orang lain, kena belajar rasa hormat, ya, kena memenuhi terms and condition kalau misalnya ada terms and condition yang diletakkan oleh tok guru kita. Jadi samalah juga, ya, dalam hal Nabi Khidir terhadap Nabi Musa, walaupun dia mungkin sedikit tersinggung, dia sedikit marah, tapi dia tetap menjelaskan mengapa tindakan tertentu itu diambil oleh beliau, oleh baginda, ya, sehingga dapat kita mempelajari, ya, ibrah daripada sirah yang berlaku di antara dua nabi yang hebat ini. Jadi kisah di antara, ya, Nabi Khidir dan Nabi Musa ini merupakan contoh terbaik, ya, untuk kita melihat bagaimana pelaksanaan sesebuah pendidikan itulah, ya, bagaimana untuk kita menuntut ilmu, ya. Kita menuntut ilmu perlukan kepada adab, ya, dan berdasarkan daripada kisah di atas, maka kita faham bahawa kebaikan mengamalkan adab-adab, ya, terhadap guru dan juga terhadap pelajar ini sebenarnya adalah sebahagian daripada cara untuk kita mendapat keberkatan ilmu itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Dan apabila kita mengabaikan adab, maka sudah pastilah, ya, kita mungkin akan menyinggung guru kita, ya, dan bila kita singgung perasaan guru kita, macam mana untuk kita mendapat keberkatan daripada ilmu itu, ya, bagaimana untuk kita mendapat kerahmatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang merupakan pemberi kepada ilmu tersebut, ya. Jadi untuk itu para pelajar yang dikasihi sekalian, kita kenalah ambil, ya, iktibar daripada kisah ini untuk kita jadikan sandaran kita di dalam kita mengamalkan adab terhadap guru, dan apabila kita menjadi bakal guru nanti, kita juga perlu beradab terhadap para pelajar kita. Jadi ibrah dan kesimpulan daripada topik yang ke-8 ini, apa yang kita boleh simpulkan di sini adalah seseorang yang bergelar guru bukan sahaja wajar mendapat penghormatan daripada anak muridnya, tetapi seorang anak murid juga haruslah, ya, memuliakan guru dia, kerana guru ini sebenarnya, ya, pendidik ini, ya, pensyarah ini banyak mengorbankan masanya untuk menuntut. Dia juga sendiri pernah menjadi seorang pelajar, dia tahu jerit perihnya, ya, bagaimana untuk menuntut ilmu. Jadi dia mengharapkan pelajarnya juga mempunyai semangat sebagaimana dia. Kalau nak berjaya macam tok guru kita, maka kita muliakan dia, ya. Jadi selalulah, ya, berdiskusi secara berhikmah, ya, dengan para guru kita, dan kemudiannya seorang murid itu juga perlulah bersabar, ya, macam Nabi Musa tadi, dia perlu bersabar dengan apa sahaja tindakan yang dilakukan oleh gurunya, kerana apa? Kerana gurunya telah memberitahu, ya, dengan lebih awal, ya, bahkan dia akan memberikan sebab-sebab dan juga justifikasi terhadap tindakannya, ya. Jadi kita jangan cepat sangat, ya, judge ataupun menghukum guru-guru kita
kita apabila kita melihat sesuatu tindakan yang kita rasa kita belum lagi dapat memahami kenapa tindakan itu diambil. Jangan gopoh-gapah di dalam menuntut ilmu ini. Dan akhir sekali seorang Muslim juga ditegah daripada mencerca gurunya sendiri. Alangkah sedihnya kalau misalnya dalam konteks kehidupan kita pada hari ini bukan sahaja pelajar itu tidak menghormati guru, kadang-kadang ibu bapanya juga tidak menghormati guru. Jadi macam mana nak datang keberkatan di dalam kehidupan seorang pelajar itu seandainya family members, keseluruhan family itu tidak tahu bagaimana untuk menghargai guru. Dan guru ini macam saya kata tadi, dia bukanlah maksum. Jadi kalau dia ada melakukan kesilapan, maka cara yang terbaik adalah untuk memaklumkan kepada dirinya ataupun kepada insan yang paling rapat dengan dia. Kalau tak boleh betulkan juga kesilapan guru itu, maka kita boleh sampaikan kepada pihak yang berautoriti, tapi bukanlah dengan cara untuk kita mengaibkan guru kita. Jadi hari ini di media sosial banyak cara orang mengaibkan tok guru dia, sedangkan satu ketika nanti dia juga akan berada di tempat gurunya. Jadi untuk itu para pelajar yang dikasihi sekalian, kita kena ingat guru kita adalah walaupun dalam bidang apa sekalipun, apatah lagi kalau dalam bidang agama ini, guru ini diiktiraf sebagai pewaris kepada para nabi kerana mereka ini mewarisi ilmu. Jadi sama-samalah kita melaksanakan, sama-samalah kita mengamalkan adab di dalam kehidupan kita. Itulah dia hasil daripada keilmuan yang kita dapat. Saya nak tutup dengan satu pepatah, iaitulah al-ilmu bila amali kasyajaru bila thamari. Ilmu yang kita dapat, yang kita tuntut ni, kalau kita tak amalkan, seumpama pokok yang tidak berbunga dan berbuah. Jadi untuk itu, sampai di sini sahaja para pelajar yang dikasihi sekalian. Saya mohon maaf di atas segala kelemahan saya, kekurangan di dalam sesi pembelajaran secara online kita ini. Jadi untuk itu saya doakan yang terbaik untuk para pelajar saya yang saya kasihi sekalian. Mudah-mudahan ilmu yang kita kongsikan ini akan mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan akan menjadikan kamu antara insan terbaik yang akan bukan sahaja memanfaatkan diri kamu, bahkan juga dapat memberi manfaat kepada orang lain. Dan itulah dia sebaik-baik manusia. Saya tutup dengan aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.